Tahun berturut-turut Indonesia kekal di tempat pertama negara paling pemurah di dunia. Malaysia is ranked second as the most racist country in the world. 저소득 국가 중에도 특히 인도네시아의 활약이 두드러지는데 그 비결이 뭔가요? Perbedaan perlakuan Indonesia dan Malaysia terhadap orang asing sangat mencolok. Di Indonesia, warga asing sering disambut dengan ramah, banyak ekspatriat dan pekerja asing betah tinggal karena keramahan masyarakat serta toleransi tinggi terhadap perbedaan. Sementara di Malaysia, banyak pekerja asing, terutama dari Asia Selatan dan Indonesia, sering mendapat perlakuan diskriminatif. 7 tahun berturut-turut Indonesia kekal di tempat pertama negara paling pemurah di dunia apabila 9 daripada 10 rakyatnya mendermakan wang bagi tujuan amal. Menurut Indeks Pemberian Dunia WGI 2024 oleh Yayasan Bantuan Amal CAF, 6 daripada 10 warga Indonesia turut meluangkan masa mereka untuk membantu orang lain. Indonesia menduduki tempat pertama dengan mendapat 74 markah dan berjaya mengatasi Myanmar. Indeks dikeluarkan berdasarkan kaji selidik yang dilakukan tahun lalu termasuk maklum balas daripada 145,702 responden di 142 buah negara dan wilayah. Setiap responden perlu menjawab sama ada responden mendermakan wang untuk badan amal dan meluangkan masa secara sukarela bagi membantu organisasi berkaitan serta menolong orang tidak dikenali. Dalam pada itu, Singapura naik 19 anak tangga untuk menduduki tempat ketiga dengan 61 mata, Myanmar tempat ke-19. According to this racial discrimination survey by Index Mundi, Malaysia is ranked second as the most racist country in the world. 저소득 국가 중에도 특히 인도네시아의 활약이 두드러지는데 그 비결이 뭔가요? 인도네시아는 경제 규모가 우리나라의 60% 정도밖에 되지 않는 나라죠. 하지만 이 기부 지수로는 5년 연속 세계 1위 자리를 내주지 않고 있습니다. 보고서에 따르면 2021년 기준으로 인도네시아 성인 10명 중 8명이 돈을 기부했고 자원봉사 활동은 6명 넘게 참여했습니다. 이런 나눔 열정은 종교에서 나오는데요. 인도네시아는 지구상에서 이슬람 신자가 가장 많은 국가로 전체 인구의 약 90%, 2억 3천만여 명 정도가 이슬람 교도입니다. 이슬람교의 5대 의무 중에 하나로 자카트라는 게 있는데 우리말로 하면 자선의 의무입니다. 이 자카트를 기반으로 자선 문화가 사회 전반에 자리 잡은 걸로 분석됩니다. It is also a day of remembering the poor and the less fortunate. And that is why as Muslims we are required to give zakatul fitr before we come to the Eid prayer. 적지 않은 이슬람 국가들이 이 자카트를 아예 세금으로 걷고 저소득층을 위해서 쓰기도 합니다. 네. 이슬람 문화권에는 기부 문화가 자리를 잡고 있는 것 같은데요. A monkey stole my wallet. Yeah. And I have no right to my hotel. Yeah. Can you take me? Yeah. I have no money. Yeah. It's okay? Yeah. How come you help me, brother? Yeah, I have. Kenapa membantu? Ya, karena kamu itu bantuan. Because you need help. Thank you, brother. Thank you so much. Well, I'm going to help you, brother. I don't need help. Why? Need I help? I'll help Because you. you were very generous, very nice to me. Where are you going? I have 500 for you, brother. Sorry? I have 500 for you. For what? Because you were nice. You were very kind to me. I don't work for you. It's okay, but you. Yep, serious. Yeah. You small kid. No. You're too good. No, No. untuk kamu. No. No. I'm his boss. Tapi ini apa 100 apa itu? Nah itu pada. Gak usah. Gini aja. You keep 50 aja. I'm happy with you. No. No problem, darling. No problem. You keep your debt back. This is my happiness. No, thank gak you. mungkin. No problem. I product by my own. Don't worry about it. Bu, I'm gak bisa, helping you gak bisa. college. You thinking about your debt. It is my opportunity, you know. Don't worry about it. Serius. Serious. Masa sih? Take it for granted. Oh, terima kasih No banyak, Bu. problem, no problem. Serius. Oh, Give. iya, oke. Siap. Oh, terima kasih banyak, Bu. Serius. Seriously. Kalau ini gratis, saya mau kasih kamu kado juga, oke? No. Ini tipnya, oke? No. Yup, serius. No. Ya. You small kid. No. You're too good. No, No. untuk kamu. No. No. I'm his boss. No. Gak apa-apa.
Ini I love tipnya. you. No. Serius? No. Saya nggak bisa. Saya harus tunggu di sini. Crazy experience. I literally can't believe that just happened. That was like some sort of storybook experience that just happened right there. I met my new Indonesian mom, and yeah, I'm just like, I can't believe it. I'm hungry. I just need like anything to eat. Sorry, Will you be after my able last money on this. to help eat if you can be able to buy me something to eat? Like, or give me anything to eat. Thank you. About to start my duty here, during those premises. For your security. Yes, here. Okay, nice. But like, Yeah, so can you give me I just my house as well. Like I've been homeless for a couple of days. Honestly, it was like crazy. No. Sorry, No, thank you. I need like any type of help to get something to eat, or like just buy me something to eat. I have no cash. No. Brilliant. Thank you so much. Sorry. Anything, girl. Okay, cool. Thank you. Nice to meet you. No, Indonesia. Indonesia. Oh, thank you so much. Thank you, bro. Thank you so much. No worries. Sorry, bro. I'm actually doing a social experiment video. My camera is right down there. You are so kind and don't want to buy this to me. Warga asing di flat Taman Semarak mengumpul dana mereka sendiri dalam menyediakan juadah berbuka puasa untuk dijamu kepada jemaah yang dibuat setiap hari Ahad. Menariknya, mereka memasak secara bergotong royong dan menjamu kira-kira 400 hingga 500 orang termasuk warga tempatan di Masjid Al-Azim Taman Semarak. Pengerusi masjid Muhammad Fakhruddin Abdul Rahman berkata, majlis iftar perdana ini bukan kali pertama, malah sudah masuk tahun kedua pihak masjid beri kebenaran kepada komuniti warga asing. Tambahnya, masjid menjadi tempat perkumpulan warga asing beragama Islam yang majoritinya daripada Bangladesh untuk beribadah sepanjang bulan Ramadan. Selain itu, isu kebersihan turut ditekankan oleh pihak masjid sebelum mereka membenarkan program ini dijalankan kerana ramai yang skeptikal bahawa warga Bangladesh sudah sinonim dengan kekotoran. Walau bagaimanapun, ada juga yang mengatakan bahawa pihak masjid terlalu memberi muka kepada komuniti ini. Tidak terlepas ada yang meninggalkan komen bahawa warga Bangladesh akan mula naik kepala dan menyamakan mereka dengan warga Rohingya. Padahal, kalau hendak diikutkan, tidak perlu pun memandang hina kepada mereka kerana kerja di Malaysia. Mereka bekerja secara halal dan menyumbang kepada ekonomi tempatan. Selagi mereka hidup dengan baik di negara ini tanpa ada masalah, apa salahnya untuk kita raikan? Boleh juga kita merasa juadah mereka sediakan. Ramai yang kurang berpuas hati sebab yang datang iftar di masjid dan surau ni ramai geng Bangla. Sebagai seorang yang memang berbuka di masjid, saya memang nampak perkara ni berlaku. Pertama, kita tak boleh halau sesiapa dalam kalangan umat Islam yang nak berbuka di masjid dan surau. Kedua, kalau korang perasan, geng Bangla ni dia selalu datang dalam 30 minit awal dan dia terus penuhkan tempat duduk dan ambil makanan siap-siap. Jadi, nak tak nak, anda juga kenalah datang 30 minit lebih awal atau lagi awal lagi bagus. Kemudian, geng Bangla ni dia akan bagi tahu pada kawan-kawan dia yang lain untuk datang juga berbuka di masjid dan surau. Sebab itulah kita tengok setiap hari mesti meningkat jumlah kedatangan geng Bangla ni berbuka puasa kan. Jadi, kita pun kenalah buat benda yang sama. Datang awal dan ajak lebih ramai kawan-kawan kita datang juga berbuka di masjid dan surau. Itu yang terbaik. Dan ini sahaja jalan keluar sebab kita tak boleh halau sesiapa pun datang berbuka. Melainkan, masjid dan surau tu dia nak buat secara tertutup dan untuk khadiah dia saja. Itu lain cerita lah. Tapi selagi mana pintu masjid dan surau terbuka, selagi itulah orang akan datang masuk dan kita tak boleh halau dan kita tak boleh nak kata apa. This is Malaysia. কতই না প্রশংসা কইরা ভিডিও করলাম তোমারে নিয়া, আর সেই তুমি কিনা সামান্য ইফতারের জন্য আমাদের পুরো দেশকে নিয়ে অপমান করলা। এক বোতল বিষ এনে দে ভাই, খায়া মইরা জায়গা। আজকের পর থেকে আমরা আর কখনো মালয়েশিয়া মসজিদে ইফতার করতে যাব না। আমার এই ভিডিওটা যারা যারা দেখবেন সবাই আমার সাথে ওয়াদা করবেন, মালয়েশিয়ার মসজিদে আমরা আর ইফতার করতে যাব না ইনশাআল্লাহ। ওই উপরে আল্লাহর উপরে কসম করে বললাম, আমি যতদিন মালয়েশিয়াতে থাকবো আর কখনো মালয়েশিয়া মসজিদে ইফতার করতে যাব না। আমার সাথে আপনারাও ওয়াদা করেন। অবশেষে আমার বাংলাদেশি ভাইদের আল্লাহ ধৈর্য দিছে, মালয়েশিয়ার মসজিদগুলোতে যাওয়া বন্ধ করে দিছে। এখন মালয়েশিয়ানদের ভিডিওতে দেখি মালয়েশিয়ার মসজিদগুলা ইফতারের সময় এবং নামাজের সময়, এশা নামাজের সময় মালয়েশিয়ার মসজিদগুলো পুরাই ফাঁকা, কোনো লোক নাই।
মানে যে জায়গায় আগে মসজিদগুলা কানায় কানায় ভরে যাইতো সেই জায়গায় এখন মসজিদগুলায় 8-10 জন মানুষ মিলে ইফতার করে নামাজ পড়ে। গত 2-3 দিন থেকে দেখতেছি মালয়েশিয়ার কোনো মসজিদে আর লোক হয় না আগের মতো। মানে যেসব এলাকাতে বাঙালি বেশি ছিল, যেসব মসজিদগুলোতে বাঙালি বেশি যেত, বাঙালিরা যাওয়া বন্ধ করে দিছে। মালয়েশিয়ানদের অপমানের কারণে বাঙালিরা যাওয়া বন্ধ করে দিছে, এখন আর ওইসব মসজিদগুলোতে। Perbedaan ini membuat Indonesia lebih disukai sebagai destinasi kerja dan investasi dibandingkan Malaysia yang citranya semakin buruk.